Hai murid-murid, Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini Cikgu McNor nak tunjuk bagaimana murid-murid boleh membuat aktiviti di muka surat 87 buku teks Sains tahun 3, iaitu aktiviti mengukur isipadu kotak lohong. Jadi hari ini kita nak tunjuk bagaimana kita boleh membina kotak lohong dan juga kubus menggunakan Tinkercad. Terima kasih kepada Cikgu Hanafiah dari SMK Ulu Sapi kerana sudi memberikan tutorial ini. Bye, selamat mencuba.